Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM diarah memanggil pihak berkaitan logo kasut yang didakwa seakan-akan mirip kalimah Allah pada Isnin untuk mendapatkan penjelasan lanjut. Individu yang merosakkan peralatan tokong di kawasan Kampung Kuh Manjung ditahan polis. Dua anggota agensi penguatkuasaan maritim Malaysia cedera ditembak ketika sedang menjalankan rondaan op khas pagar laut di perairan Kunak pada 8.30 pagi Ahad. Tempoh reman seorang lelaki warga Israel yang ditahan kerana memiliki 6 pucuk pistol bersama 200 butir peluru disambung 7 hari bermula Ahad. Sepasang suami isteri maut, 8 cedera dalam nahas kereta dan kenderaan pelbagai guna MPV di Jalan Raya Timur Barat berhampiran R&R Banjaran Titiwangsa. Malaysia telah berusaha memperluaskan cakupan liputan kesihatan sejagat UHC dan meningkatkan mutu perkhidmatan penjagaan kesihatan. Menyedari wujudnya elemen ketegangan melibatkan agama di bulan Ramadan, beberapa pertubuhan dalam masyarakat sivil dan media menyuruh rakyat Malaysia untuk melawan ungkapan kebencian dan provokasi etnik agama dengan rahmah setiap hari menerusi kempen #MZB365. Seorang komander tentera tertinggi Iran sekali lagi berikrar bahawa Iran akan membalas semula perbuatan Israel yang melancarkan serangan udara dan membunuh 12 individu termasuk 2 jeneral elit Iran di konsulat Iran di Syria. 2 maut manakala 7 cedera dalam satu pergaduhan bersenjata di sebuah kelab malam di pinggir bandar Miami. Wartawan tanpa sempadan RSF melaporkan angka wartawan yang maut sejak serangan tentera Israel ke atas semenanjung Gaza mencecah 140 orang.